Baiklah, hari ini kita akan buka satu fail sulit, satu dosia digital yang cukup menggurunkan. Kita akan bedah siasat CVE 2026 21858, sebuah kerentanan dalam platform automasi N8N yang diberi nama kod NI Nightmare. Jom kita mulakan. Mula-mula sekali tengok nombor ni. Skor CVSS dia 10.0. Sempurna. Ini bukan setakat kritikal. Ini dah tahap amaran bencana cyber kategori 5. Paling tinggi, paling berbahaya yang boleh ada. Dan kalau nak faham impak dia, petikan dari penyelidik keselamatan Saira ni dah cukup untuk buat kita tak tidur malam. Blast radius atau kesan rantaian dia sangat-sangat besar. Macam yang diorang cakap, bila N8N kena godam, penyerang bukan cuma dapat satu sistem. Tak, dia orang dapat kunci kepada semua benda yang bersambung dengannya. Yang menariknya, kerentanan seteru ini ditampal secara senyap-senyap dan ini membawa kita kepada persoalan utama, apa sebenarnya yang terjadi dalam tempoh 50 hari itu sebelum satu dunia tahu pasal nightmare. Ini kisah perlumbaan antara pembela yang tak tahu apa-apa dengan penyerang yang mungkin dah bersedia. Okey, mari kita mulakan dengan ringkasan eksekutif Dozier Nightmare ni. Senang cerita, ia membenarkan pengambil alihan server secara total. Nama rasmi dia CVE-2026-21858, jenis kerentanan RCE atau Remote Code Execution. Maksudnya, penyerang boleh jalankan apa sahaja kod yang dia nak pada server anda dari jauh. Macam dia duduk depan keyboard server tu sendiri. Dan penting untuk tahu, ini spesifik kepada instance yang anda hoskan sendiri. Ancaman paling besar, penyerang yang tak disahkan. Maksudnya, dia tak perlukan username atau password. Kosong. Dari situ, dia boleh mula dengan hanya membaca fail dan akhirnya rampas kawalan penuh server anda. Sekarang, kita masuk bahagian paling penting untuk semua orang yang guna NN, fasa triage. Soalan mudah, adakah anda berisiko? Jadi, mari kita jawab soalan ni. Boleh tak Nekme tembus masuk server anda? Jom kita tengok syarat-syaratnya. Baiklah, ini senarai semak anda. Ada tiga syarat yang mesti dipenuhi serentak untuk anda terdedah. Pertama, Cek version N8N anda. Adakah ia antara 1.650 hingga sebelum 1.1210? Kedua, dan ini yang paling spesifik, adakah anda ada workflow yang aktif guna form trigger untuk upload file dan dan pada masa yang sama ada node respond to webhook yang pulangkan file tu balik dan ketiga adakah anda hostkan sendiri guna docker atau npm kalau jawapan untuk ketiga-tiga soalan ni ya anda dalam bahaya kalau ada satu pun tidak, anda boleh tarik nafas lega. Okey, sekarang kita dah tahu siapa yang berisiko. Bagi yang lain atau yang memang minat nak tahu selok belok teknikal, jom kita berdah siasat macam mana hack ni berfungsi. Puncanya cuma satu, pengesahan input yang tak betul. Dalam bahasa mudah, aplikasi ini terlalu lurus bendul. Ia tak periksa jenis kandungan atau content type yang dihantar kepadanya. Ia percaya bulat-bulat apa saja yang penyerang bagi. Di sinilah silap mata dia berlaku. Bayangkan server anda ada dua pintu. Pintu depan yang selamat, parse form data, memang khas untuk upload file, tapi ada satu lagi pintu belakang, parse body, yang kurang kawalannya. Penyerang dapati dia boleh ketuk pintu belakang ni, tapi menyamar macam dia nak hantar borang. Macam mana? Cuma dengan tukar header content type dari multipart form data kepada application slash JSON. Tiba-tiba, server terkeliru dan buka pintu belakang yang salah. Dari situlah penyerang dapat kawal laluan file. Dan ini membawa kita kepada rantaian serangan penuh. Langkah pertama, penyerang kelirukan content type untuk guna pintu belakang. Langkah kedua, dia gunakan pintu tu untuk curi-curi baca mana-mana fail dalam server. Langkah ketiga, dia terus sasar permata mahkota, fail config yang ada kunci encryption dan fail database yang ada butiran login pengguna. Langkah keempat, guna rahsia yang dicuri, dia cipta satu cookie admin yang sah dan langkah terakhir, dengan kuasa admin, dia jalankan kod dari jauh. Game over server dah jadi milik dia. Okey, skor 10.0 cerita pengambil alihan server memang hype dia tinggi tapi mari kita semak realiti sebenar berdasarkan risikan ancaman. Menurut analisis dari Horizon3.ai kesan sebenar di dunia nyata mungkin tak sebesar yang digembar-gemburkan. Kenapa? Sebab nak eksploitasi kerentanan ni anda perlukan satu konfigurasi yang sangat-sangat spesifik dan ia bukan konfigurasi default. Data ni menceritakan segalanya. Tengok ni. Carian di internet jumpa lebih 70000 instance NN tapi daripada jumlah tu yang ada konfigurasi spesifik yang membolehkan salah satu cara eksploitasi paling mudah cuma dalam 76 buah perbezaan ni sangat ketara kan jadi, kenapa kebanyakan orang selamat? Mudah sahaja. Pertama, kalau anda baru pasang N8N, workflow yang terdedah tu tak wujud pun, anda kena bina sendiri. Kedua, anda perlukan satu borang yang boleh diakses secara publik yang boleh terima upload file dan pulangkan file tu balik. Ini satu corak yang agak jarang orang buat. Dan ketiga, template rasmi dari N8N sendiri tak ada satu pun yang guna corak bahaya ni. Baiklah, kita dah faham risikonya. Sekarang kita beralih kepada tindakan. Macam mana nak pertahankan diri? dan apa yang kita boleh belajar dari garis masa pendedahan kerentanan ini. Ini pelan tindakan tiga langkah yang anda perlu buat sekarang. Nombor satu, patch. Terus naik taraf ke versi NRN 1.121.0 atau yang lebih baru. Nombor dua, imbas. NRN ada sediakan satu template workflow khas untuk anda periksa semua workflow sedia ada, cari kalau ada yang berisiko. Dan nombor tiga, perkukuhkan. Tutup akses publik ke webhook anda kalau tak perlu dan sentiasa pantau kalau ada sesi admin baru yang muncul secara tiba-tiba. Dan akhir sekali, mari kita lihat garis masa pendedahan ini. Semuanya bermula pada 9 November 2025 bila penyelidik Saira menemuhinya secara peribadi. Tak lama lepas tu, pada 18 November, NIDN keluarkan patch secara senyap. Tapi, pengumuman kepada awam hanya dibuat pada 7 Januari 2026. 50 hari itulah tempoh masa antara patch senyap dan pengumuman awam. Dalam 50 hari yang kritikal ni, sesiapa yang rajin update dah pun selamat. Tapi mereka yang tak update, mereka terdedah kepada ancaman berskor 10.0 tanpa mereka sedar langsung. Dan ini meninggalkan kita dengan satu persoalan besar dalam dunia keselamatan cyber. Bila satu kelemahan ditampal secara senyap, siapa sebenarnya yang menang perlumbaan? Adakah pembela yang sentiasa mengemaskini sistem mereka? Atau penyerang yang hanya menunggu isyarat untuk mula memburu fikir-fikirkan